Buka kamera. Assalamualaikum dan selamat pagi. Okey, so nanti untuk orang yang kena present, sila buka kamera. Perkenalkan diri sedikit, kemudian terus kepada sesi latihan yang awak kena present lah. Okey. Baik, kejap ya. Okey, hari ni kita nak buat lepas presentation, kita ada 2 jam. So, lepas kawan-kawan awak nama orang ni present, then saya akan masuk sikit, ada sikit lagi 41 tentang resonance, sikit saja. Kemudian hujung nanti adalah untuk saya explain apa tu, assignment. Okay, awak dah tengok soalan assignment kan? Dah buka belum dekat website tu soalan assignment? Dah, madam. Dah. Okay, dah. Ada yang dah start buat ke? Belum. Okey, sila buatlah ya, sebab minggu ni kita dah start, hari ni dah 13 hari bulan. Minggu depan hari Khamis 23 hari bulan tu dah kena hantar. Okey, nanti kita tengok ni punya soalan-soalan tu kejap lagi. Alright, so saya nak nak serahkan untuk presentation soalan yang pertama 1 hingga 5 kepada Syamim. Okey, Syamim silakan on kamera dan teruskan dengan presentation awak. Madam, sekejap. Macam mana nak share screen ya? Saya nak present ni macam mana? Share screen tu tekan dekat button share screen, present now tu. Yang tu saya tahu, cuma nak apa tu, nak ambil gambar ni, gambar. Ada awak buat dekat PowerPoint ke ataupun buat dekat PowerPoint ke ataupun Word ke? Awak ada salin tak? Ada copy paste gambar tu tak? Awak snap gambar tu, screenshot gambar tu masuk dekat PowerPoint. Entah awak share lah. Boleh Syamim? Kalau dalam PDF boleh tak Mido? Boleh, PDF pun boleh. Okay, boleh saya buat tak? Macam mana? Lagi sekali Syamim, apa? Sekejap macam saya ni nak convert to PDF tak. Okay, alright. Kalau Syamim belum bersedia, saya serah pada Atika dulu. Atika mana? Nurul Atika. Saya, madam. Okay, Atika start dulu. Madam, saya pun nak convert ke PDF. Sendiri nak? Saya pun baru nak convert ke PDF. Okay, cepat. Okay, yang lain cepat deh. Okay, saya nak serah kepada Vanessa. Vanessa dah ready kot? Ya, yeah. Okay, dah ready. Okay, kita bagi Vanessa dulu. Okay, hi. Good morning to Madam Adila and my fellow friends. Okay, my name is Vanessa and I'm from KL. I'm born on 8th of October and I have a sister and her name is Jessica. My ambition is to become a doctor and my hobby is singing, dancing and watching drama. Okay, and my favorite color is purple color, and that's all for my introduction. Okay, so share screen now. Okay, this is the 11th question is CO3 to my. Saya perlu explain kan, madam? Yeah, explain. Okay, this is the CO3 to my. So untuk C, valence electron dia ialah 4, so 1 saja, so 1 times 4, 4. Oksigen 3, 3 times 6, 18. And need to plus 2 because it's 2 my. So plus 2, 24. So we withdraw a carbon at the center and 3 oxygen beside. And for the bond, we need to minus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So minus 8.
minus 16 will become 0. And we need to put double bond down here because the former charge is will become 0 because 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, and need to write the bracket to, and write 2 minus. And next question is CCl4, also the same. C1 times 4, 4. Cl got 4, so 4 times 7, 28. And total is 32. Okay, C in the center and 4Cl around it. So just fill in the electrons and you can get 0. Means 32 minus the 8 electrons for the bonds and 24 electrons from the side here. So it will become 0. Okay, next is NH4 plus. Means the N in the middle, H around it. But we do not draw electron beside the H because it's already full. Because 2 electrons here. So it doesn't have another space for us to draw electron around it. Okay, so the bond is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Then 8 minus 8 already becomes 0. So it's enough already. So we need to draw a bracket and write plus. Okay, next is SnCl2. Okay, Sn in the middle and Cl at the side. Okay, since they times and plus is 18. So minus the bond, the 4 electrons for the bond. So it's still need 14 yet. So we draw 6 at the Cl, so 12, and we still need 2. So we just draw at the team here, the Sn here. So total is 18, and it becomes 0. And for the next question is ClF3, also the same Cl 1 times 7, F 3 times 7. So total is 28. So Cl is in the middle and the F is at the side branch. So to minus 28 minus the 6 electron from the bond and also minus 18 from the electron around F, and we still need to draw four electrons. So we draw at the Cl here. So total it becomes 0. Yeah. Okay. Buka kejap Vanessa sekali lagi. Share sekejap. Okay. Okay, yang lain sila semak ya jawapan masing-masing. Vanessa naikkan dekat SN tadi, SNCL tu. Okay. SnCl2, okay. SnCl2 ni, kalau kita tengok yang Vanessa buat, dia buat dia punya line tu bend kan? Bend macam tu kan? So yang bend tu nanti kita akan belajar dalam 4.2. So untuk yang tak buat bend macam tu, tak apa, awak straightkan saja, boleh straightkan macam tu. Apa tu, lompat di atas, dia straightkan Cl. Okay, yang macam Vanessa buat ni, dia dah 4.2 punya topik lah. Tapi okay, dua-dua diterima. Okay, sila semak ya. Okay. Yang lain ada apa-apa soalan nak tanya? Semua boleh buat. Vanessa. Okey, seterusnya tadi Syamim. Mana Syamim? Ya, Madam, jap. Okey. Boleh saya teruskan, Madam? Okey, silakan. Okey, hai, assalamualaikum. Nama saya Syahmin Jazmi.
Saya sekolah daripada SMC lah, ada Kuala Kerah, Kelantan. And then saya punya ambition nak jadi chemical engineering. Okay. Okay, that's for it. Nuclear question. Mungkin macam mana nak share PDF? Saya nampak awak share screen tapi tak keluar PDF-nya. Awak kena select PDF file tu. Buka PDF file satu page lain, lepas tu boleh share yang tu pun boleh kot. Buka PDF tadi. Tu ada PDF yang mana? Buka je PDF tu. Sekejap. Okay. Oh, buka PDF yang awak save kat mana-mana tu. PDF yang awak dah scan tu, awak send dekat siapa-siapa dulu. Lepas tu awak buka dekat dia. Okay. Okay, dah nampak awak cuma perlu buka dia bagi besar, zoom dia. Okay, awak zoom kan Syamim? Dah nampak dah tadi Syamim. Awak kena buka yang tadi. Ha, okey. Ya, buka yang tu. Alright. Okey. Nampak dah. Ah, nampak dah. Okey, ha, stay pada page ni. Okey, awak cuma perlu zoomkan pada structure SCL3 SCL4 tu. Okey,
Okey, Okay, silakan. sambung. Ini nak draw lilit struktur untuk silikon, apa tu, SiCl4. So, first step, kita kena cari dia punya total valence elektron dulu. Valence elektron dulu. Lepas tu, then kita tengah tengok dulu silikon tu dekat grup nombor berapa. Lepas tu, klorin tu dekat grup nombor berapa. Lepas tu, kalau macam silikon tu grup nombor 14. So kita boleh tahu dia punya valence elektron tu sama dengan 4. Dan sama juga dengan klorin, kita tahu yang dia tu adalah grup 17. So kita dapat tahu yang valence elektron dia adalah 7. So sebabkan oleh klorin tu ada 4, so kita kena times dia dengan 4 lah, 7 darab 4. So kita kena total up semua benda tu. Then then kita dapat 32. So, kita proceed ke macam mana nak draw layer structure. First, kita kena tahu yang mana kena jadi center, yang mana kena jadi terminal. So, yang center tu kena atom yang lagi elektronegatif lah. So, saya ambil silikon. Silikon tu jadi center. Then, saya buat dia pun apa tu? Bond untuk attachkan Cl tu. So empat bond tu dah mewakili 8, dah konsis 8 elektron. So saya tolak 32, tolak dengan 8 ni. So dapatlah 24. 24 lagi tinggal tu saya buat dot-dot dekat terminal tu. So untuk dia jadi lagi jadi octet. So then lepas tu so 24 tolak 24 jadi kosong lah. So then dia punya layer structure tu semua dah octet. So macam tu lah dia punya layer structure untuk SiCl4. Nombor 2 pula untuk PCl3 ni buat juga macam tadi, kita cari valence elektron dulu. Lepas tu fosforus dapat 5. Then Cl kita ada 3, kita kena darab dengan 3. Dia punya valence elektron darab dengan 3, dapatlah total up 5 tambah dengan 7 darab 3, total up dapat 26. Then kena cari, lepas tu kita kena lukis Lewis structure. Lewis structure kita kena macam tadi juga, kita kena apa tu, kena tentukan siapa jenis center yang lagi elektronegatif lah. So then kita ambil fosforus tu jadi center. Lepas tu CLC tu jadi terminal. Then saya attachkan dengan 3 bond consist of C electron. Then tolak dengan 26, tolak 6 sebab 3 bond tadi ada 6 elektron. So dapat 20. Lepas tu dot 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 itu saya lengkapkan dekat terminal tu. So dot-dot-dot tu ada 3 klorin. So setiap tu ada 6. So darab je lah, 3 darab 6, 18. So 20 tolak 18 semua tu dapat 2. Tinggal lagi 2 tu dot-dot tu saya letak dekat fosforus untuk semua tu jadi stable, untuk jadi octet. Lepas tu untuk H2O pula, kita tengok valence elektron tadi. Lepas tu H tu grup 1, then kita dia punya elektron valence tu 1, dia ada 2 dua atom darab dengan 2. So oksigen ada 6 elektron valence, total up jadi 8. And then kita kena tentukan yang mana central untuk lukis Lewis structure ni. So saya ambil O sebab ambil oksigen sebab dia lagi elektropositif lah. Elektronegatif. And then saya attachkan dengan 2 bond, dan 2 bond tu consist 4 elektron. Then yang total 8 tadi daripada valence elektron ni saya tolak dengan 4 sebab apa tu? Sebab bond dia ada 2. And then dia tinggal lagi 4. Saya
Dot-dot je saya letak dekat oksigen untuk dia jadi octet. Untuk Cl klorin pula, kena cari dulu valence elektron. So valence elektron tu dia 2 total up dapat 14 semua. And then saya buat satu satu bond untuk attachkan klorin dengan klorin tu. And then tolak 2 daripada total up tadi. Yang ni so dapat 12. 12 tu saya 12 lagi elektron yang tinggal tu saya letak dekat terminal, setiap terminal tu 12. So tolak 12 semua alas. Dah lah, lepas tu semuanya stable. Okay, untuk karbon pula, untuk karbon dioxide pula, kita cari dulu valence elektron dia. And then si karbon ada 4 elektron valence dan oksigen ada 12 sebab darab 2. Total A dapat 16. Lepas tu ada kita kena tahu, kita kena tentukan yang mana jadi central. Untuk lukis real structure, saya ambil sebab dia lagi elektronegatif. And then saya showkan dua bond tu untuk oksigen dan oksigen jadi terminal. So dua bond tu jadi consist 4 elektron yang tolak dengan 16 tolak 4 dapat 12, 12 lagi tinggal. So saya 12 lagi tinggal saya letak sini dekat dot-dot dekat terminal oksigen tu. Kosong, tapi dekat sini dekat karbon tu dia punya form charge tu tak, apa tu dia form charge tu tak stable. Dia punya elektrovalen dekat karbon ni tak sama, tak sama dengan 8. So saya kena samakan dia. Saya sharekan elektron apa tu long pair tu daripada oksigen jadi bond. So then dia punya karbon tu ada empat objek tu bond dan dia ada 8 elektron. So semuanya octet. That's all. Okay, thank you Syamim. Cuma ada satu saja tadi, maybe Syamim tersalah sebut. Kalau kita nak jadikan center sebenarnya bukan elektronegatif ya, elektropositif. Center atom mesti yang more elektropositif. Ha, situ je lah. Yang lain tu semua betul. Dan sila semak ya apa yang struktur yang Syamim dah tunjuk ni, awak semak dengan awak punya jawapan juga. Okay, thank you Syamim. Okay, seterusnya Atika. Silakan Atika. Syamim boleh stop sharing ya. Okay, thank you. Next is Atika. Okay, medium. Assalamualaikum. Nama saya Nurul Atika binti Saleh. Saya asal dari Alistair, Kedah. Saya ada dua adik-beradik. Dulu saya bersekolah di MRSM Pendang. Okay, untuk discussion. Sekejap. Sila. Okey, nampak. Nampak. Okey. Untuk nombor 6, SO4 to minus. So kita kena cari valence elektron dulu. Valence elektron untuk S ada 6. And oksigen ada 6 valence elektron. So dekat sini oksigen ada 4. Jadi kita darab dapat 24. 24 tambah dengan 6 dapat 30.
Lepas tu SO4 ni ada charge to minus. So kita kena tambah 2. Dia dapat 32 elektron. So untuk dia punya Lewis structure, S kita letak dekat center sebab S is more electropositive, and 4 oksigen di terminal. Lepas tu letak bond, satu bond ada 2 elektron. So kita dah guna 8, tinggal 24. Lagi 24 elektron tu isi dekat setiap oksigen. So lepas dah isi tu, kita kita check dia punya formal charge. So formal charge untuk sulfur kat sini ada plus 2. So kita nak balancekan dia, kita kena kurangkan dia punya formal charge tu. Kita ubah bond yang dua dekat tepi tu, kita tukar jadi double bond. Okay. Lepas tu kita buat kurungan, letak tu minus. Untuk nombor 7, valence electron for nitrogen 5. Lepas tu valence electron oksigen 6. Kat sini ada 2 oksigen, so kali 2 dapat 12. Tambah yang nitrogen dengan oksigen dapat 17 elektron. And dekat sini ada charge positif 1. So kita kena tolak 1, dapat 16 elektron. Untuk Lewis structure dia, nitrogen di tengah sebab dia more elektropositif, and 2 oksigen sebagai terminal. Lepas tu balance elektron yang ada tu letak isi dekat keliling oksigen. And then yang ni pun kita kena formal charge dia, kita kena balance juga. So letak double bond dekat N. And letak charge positif. Untuk nombor 8, nitrogen ada 5 valence elektron. And fluorine ada 7 valence elektron. So dekat sini fluorine ada 3. So kita kena darab dapat 21 elektron. 21 tambah dengan 5 elektron yang nitrogen dapat 26 elektron. Okay, lepas tu untuk Lewis structure, N dekat tengah and fluorine dekat fluorine sebagai terminal. And ada bond. So kita dah guna 6 bond, tinggal lagi 20. Lagi 20 isi dekat keliling F supaya dia octet. And then ada balance lagi 2. So balance lagi 2 tu kita letak dekat N. Untuk nombor 9, phosphorus ada 5 valence elektron and chlorine ada 7 valence elektron. Dekat sini ada 5 chlorine, so darab dapat 35. Tambah 2 tu dapat 40 elektron. And then phosphorus sebagai center dan Cl sebagai terminal. So kita dah guna, lepas tu letak bond dekat sini. So kita dah guna 10 elektron, tinggal lagi 30. Lagi 30 isi dekat setiap klorin. So yang ni kita boleh tengok yang dia punya formal charge untuk phosphorus dan klorin semua dah balance. Untuk nombor 10, oksigen ada 6 valence elektron. So dekat sini ada 2 oksigen, darabkan dapat 12 elektron. So yang ni saya lukis double bond untuk oksigen ni.
Then so dah guna empat. So balance daripada yang selebihnya tu kita letak dekat klinik oksigen. Okay, Atika, awak besarkan SO4 tu minus kejap. SO4 tu minus. Okay, besarkan kejap. Fokus kepada structure tu saja. So, awak, kita tengok SO4 tu minus ni, kalau kita tengok yang Atika buat, yang atas tu kalau semua single bond tu salah sebab formal charge dia tak cantik kan, positif 2. Bila dia buat double bond, ada dua double bond kiri kanan tu, so charge dia dah jadi 4, 5, 6. Charge sulfur tu jadi kosong. Okay, mungkin ada yang terfikir kenapa tak buat 3 double bond ataupun keempat-empatnya double bond. So jawapannya kalau awak buat lebih daripada 2 ni, formal charge bagi oksigen, mungkin kosong, tapi sulfur tu tak cantik. Jadi jawapan dia adalah yang inilah yang terbaik, di mana kita ada 2 charge oksigen yang kosong dan 1 charge sulfur di tengah tu yang kosong juga. Okay, oksigen atas bawah dia akan jadi negatif-negatif. Betul lah, sebab dia kena ada juga charge negatif sebab total formal charge. Okay, cara nak kira total formal charge adalah awak jumlahkan semua formal charge bagi setiap atom. So katakanlah kalau bila kita baca structure tu SO4 2 minus, so total dia adalah 2 minus tu. Jadi awak jumlahkan semua. So dia mesti ada juga atom yang bercharge negatif sebab dia nak kena bagi sama dengan total formal charge. Okay, so betul ya yang Atika buat. Atika turun bawah lagi. Yang lain pun samalah. Sama untuk NO2 tu pun. NO2 ni pun struktur terbaik dia adalah yang ni. Sebab dia akan mencapai nilai yang formal charge yang lebih cantik. Okay. Alright, thank you Atika. Seterusnya, tiga orang lagi. Siapa ya? Afiq eh. Afiq, Zikri dengan Jian Hong. Okey, Afiq mana? Dah ada dah? Okay. Afiq, lepas tu Zikri dengan Jian Hong, get ready nah. Okey, silakan. Assalamualaikum, selamat pagi. Nah, nama saya Afiq yang Farah Bin Ghazali. Sekarang duduk kat Kulim, ada 5 orang adik-beradik. Yang lain-lain dah semua habis belajar dah, ada 4 kakak. So, okay. Berapa adik-beradik tadi? 5. 5. Sekejap ya. Nampak? Nombor 16, nampak apa? Okey. Nombor 16, AALCl3. So kita kena kira ada punya valent electron dapat 24. So Al jadi center. Lepas tu ada 3 bond kat sini, jadi 6, tolak 6 dapat 16. Lepas tu tolak 6 dapat 18. Lepas tu 18 ni ada valence, letak dekat Cl ni pula. Lepas tu dapat kosong lah. So, nombor 17, HCN. Kira dia punya elektrovalen semua dapat 10. Lepas tu, patutnya ni kat N ni ada apa, dot-dot kat sini dulu. Lepas tu baru buat triple bond. Ni dah buat siap-siap lah. Lepas tu, okay. 18 pula, SN, Cl3 minus. Lepas tu kira dia punya valence electron dapat 25. Lepas tu tambah 1 sebab ada minus kat sini, dapat 26. Lepas tu SN jadikan apa, center. Lepas tu buat 3 bond kat sini, dah tolak 6 dapat 20. 20 ni pula tak kat semua CN ni, dapat 18. So total 20 tolak 18 dapat 2.
Lepas tu bagi dua ni letak kat atas sheet kan. Lepas tu buat bracket ni lah. Buat dia negatif. So 19. IF4 plus. Okay, dia punya letter A balance. Dapat 35. So kena tambah. Okay, kena tolak satu sebab dia ada positif kat sini. Dapat 34. Lepas tu I jadikan center. Lepas tu buat 4 bond kat sini. Dapat 24, 26, 24, 42. Lepas tu balance. Eh, 32 tu 8, dapat 26. Tu balance 26 ni letak dekat FF ni. Dapat 24. Apa? Dapat 24. Lepas tu 26 tu 24. Dapat 2. Balance 2 ni letak dekat I ni. Lepas tu buat kurangan sebab ada positif ni. Positif. Tu 20. IF to minus. Kira dia punya tu, balance dia dapat 1. Tu kena tambah 1 sebab ada minus kat sini, 42. Lepas tu I jadikan center, buat double kat sini. Tolong 4 dapat 18. 18 tu, 18 tu letak dekat F ni. F ni dapat 12. Lepas tu 18 tu 12. Sama dengan 6. Lepas tu balance 6 ni letak dekat I ni. Lepas tu buat kurungan dia sebab ada negatif. Habis dah? Tu je ke? Satu, ya. Dua, tiga, satu lagi? Lima, satu, dua, tiga. Tiga, empat. Oh, cukup dah habis. Tadi habis dengan F. Okay, so rasanya semua betul ni. Ada apa-apa nak tanya apa Afiq? Tak ada. Okay, thank you Afiq. Seterusnya daripada Zikri. Silakan Zikri. Zikri ada tak ni? Tadi ada, nampak ada, tak? Ada, okay silakan. Nampak tak? Nampak awak. Okay. Okay. Nama saya Muhammad Zikri Firdaus. Saya asal daripada Kelantan. So macam tu lah. Tu je ke? Tu je lah. Okay, saya akan teruskan dengan discussion hari ni. Okay, nombor 21 ni kita kena cari elektrovalensi. Zikri kena share screen dulu, tak nampak. Oh, share screen, tak ingat mana. Kena share screen dulu sebab tak nampak. Nampak tak, Miss? Okay, dah nampak. Okay. Tapi awak kena share tu dulu. Okay. Nampak dah? Okay, nampak. Okay, untuk soalan 21 ni, kita kena cari dulu electrovalence dia untuk TE dan F ni dulu. Kita boleh tengok dalam table di atas ni. TE kan dia duduk dalam kumpulan 16. So electrovalence dia akan jadi 6. F dia duduk di dalam kumpulan 17. So electrovalence dia akan jadi 7. Kita kena darab 7 darab 5, kita dapat 35. Tambah 6, 41. Sini kan ada minus, so kita kena tambah dengan 1. So 42. Saya buat TE ni sebagai central sebab dia lebih elektropositif daripada F. So F kan dia ada 5. So kita buatlah 1, 2, 3, 4, 5 macam ni. Lepas tu setiap terminal ni kena ada 8 electrovalence dia. Memang kena cukup 8. 8, 8, 8, 8, 8. Cukuplah. Aduh. Untuk soalan 22 pula, kita kena kira sama macam 21. Tengok dalam table di atas, S duduk dalam kumpulan 16. So electrovalence dia akan jadi 6.
F dia duduk dalam kumpulan 17. So electrovalence dia akan jadi 7. 6 tambah 14 jadi 20. So saya buat S jadi central sebab dia lebih elektropositif daripada F. So kita letaklah electrovalence dekat sini 8 8, lepas tu sini 4 untuk cukup 20 ni. Untuk soalan 23 sama je. S duduk dalam kumpulan 16, F duduk dalam kumpulan 17. So 7 darab 4 dapat 28, tambah 6 34. So kita letaklah S di tengah ni sebagai central. Lepas tu 8 sini 8 sini 8 sini 8. Untuk soalan 24 pula sama je. Kita tengok dalam table di atas. S dalam kumpulan 16, so 6, F dalam kumpulan 17, so 7. 7 darab 6, 42 tambah 6, 48. So kita buat dekat sini S sebagai central. So sini 8, 9, 8, 9, 8, 9, 8. Untuk soalan 25, kita tengok klorin. Cl duduk dalam kumpulan, mana Cl? Sekejap, Amis. Sekejap. Mana Cl? Tu, Cl, group 17. Oh, ni tak nampak ni. Cl dalam grup 17, so electrovalence dia akan jadi 7. Oksigen dalam kumpulan 16, so electrovalence dia akan jadi 6. So 6 darab 2 dia akan jadi 6 darab 3 jadi 18. So tambah dengan 7 20 25. Lepas kita buatlah Cl sebagai central. Lepas tu sini 8 sini 8 sini 8. Okay, Miss. Zikri, jangan stop lagi. Tunjuk balik gambar tadi. Tunjuk balik gambar tadi. Okay. So awak naikkan ke atas. Naikkan ke atas lagi. Okay, dekat stop dekat soalan T5 tadi, TE tadi. Okay, so TE tu saya nampak dua fluorine awak tu macam bercantum garisan dia. Adakah sengaja dicantumkan atau? Tak sengaja, Miss. Tak sengaja. Okay, tak sengaja, tak apalah. Dia jangan cantum ya garisan tu, tarik daripada TE. Okay, betul. Turun bawah. Okay, saya tengok SNF tu dengan SF tu dengan SF4 ni awak dah buat ikut geometri dah kan? Awak dah belajar geometri kot ni. Patutlah. Okey, so tak apa. Yang lain yang kita tak masuk geometri lagi, so boleh buat straight saja nah. Okey, lepas tu turun lagi. Sempat soalan tadi. Okey. Soalan ni ada pembetulan sikit ya. Okey, kalau kita tengok yang pada paparan ni Cl apa ya, ClO3 minus, actually dia boleh jadikan double bond tak? Macam boleh. Boleh tak buat double bond? Sekejap, ClO3 betul lah. Boleh tak buat double bond? Bagi dia balance, bagi dia lebih stable dari segi charge. Okay, kalau satu double bond, dua double bond. Okay, mana lagi cantik? Kalau kita buat dua double bond kiri kanan, okey, satu, dua. Okey, klorin tu akan jadi charge berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima, positif dua. Oksigen negatif-negatif kan? Kalau tiga? Kalau tiga. Enam, positif satu. Macam mana nak cantikkan dia punya charge? Okey. Tambah tiga lah. Ni madam. Tambah lagi tiga. Saya rasa macam klorin tu ada elektron dekat tengah lah. Tengok balik. Klorin 1 kali 7. Oksigen 16. 6 kali 3 lah.
18. 7, okey. So 7 tambah 18, 25. Okey, lepas tu tambah 1 kan. Jadi dia ClO3 minus. Okey. 26. So dia jadi 26. 26 tolak 246. Tinggal 20 kan? Tinggal 20. 320, 6, 12, 18. Klorin tu ada 2 titik 2. Tengah. Jadi, double bond tu ada 2 saja. Okey. Satu di atas tu padam. Salah satu tu padam. Okey, duduk di tengah. Alright. So kita tengok charge dia. Oksigen kosong-kosong, andaikan kita dah padam dah kosong-kosong, atas tu negatif 1, 6, 2, 4, 5, 6, 7. Okey, ni structure yang betul dah. Okey, ada situ sikit je lah. Alright, okey, thank you Zikri. Thank you, Miss. Okey, seterusnya yang terakhir, siapa tadi? Cikgu Chen Hong. Okey, Chen Hong, silakan. Cikgu minta share screen. Saya akan share screen sekarang. Okey, share screen. Okay, selamat pagi. I believe some of you already know my face because yesterday saya sudah mengadakan PAL session pertama. Saya PAL leader kelas 10 dan PAL. Terima kasih kerana banyak student dari kelas kami yang join saya yesterday. Okay, thanks for coming. And then my ambition, I think I prefer to become an entrepreneur, and I love to travel around the world, and I wish to do everything I can and see everything I could. So okay, kami tamat dengan itu self-introduction. Dan okay, so for the first step in doing a Lewis structure, we need to connect all we need to calculate the valence electron. So valence electron bagi S itu 6, Br 7, and then O itu 6 juga. So 6 tambah 7 tambah 7 tambah 6. So valence electron for SO Br 2 is 26. And then we need to join all the atoms. So by joining 4 of them, we used 3 covalent bonds. Let me highlight it. We use 3 covalent bonds, so it is equals to 20. We left with 20 electrons to put on the atoms to achieve octet. So after this is the primary structure for the Lewis structure. So for the first step, we need to calculate the formal charge first to understand is it stable. So on the O, it's 6 minus 1 minus 2 over 1. Okay, so for the formal charge of O, it's negative 1. And okay, for the formal charge of S, it's positive 1. So we already understand that it's not stable yet, because since there's one negative 1 and the positive 1 in the central atom, it means that we can form a double bond there. So any last structure, very good. Then it's kind of attracted towards below because of the partial negative, something like that, I remember, but kind of, yeah, so it's slightly bent. So this is the final structure for the first question. And the formal charge is already achieved 0 for all of them, I guess. 6 minus 4 minus 2 minus 1. Okay, yeah, already achieved stable octet achievement for all the atoms. Question kedua, POCl3. Okay, so same, we need to calculate the valence electron first. For the valence electron, I'll just give the answer is 32. So we use, we form 4 covalent bond at first. So, 4 times 2 equals to 8. So we left with 24 electrons to pair, to put as lone pair around the atoms. So and then we successfully achieve octet
arrangement for all the atoms, but we need to calculate the formal charge again. So for the P, it's still positive one. Oh, sorry. Okay, adas lesson masket. For P, it's positive one. And then for O, it's negative one. So since I mentioned just now, if there's a positive one in the central atom and also a negative one in the atom surrounding it, we can form a double bond there. So yes, this is the final structure. There's a double bond between P and O, and then the formal charge is zero. Okay, next question. S and CN minus. For this question, the minus symbol will be counted as an extra electron to be calculated inside our valence electron. So the total valence electron will be 16. I've used 4 electrons to form two single covalent bonds between C and N and also C and sulfur. Since sulfur is the most electropositive, so it will be located as the central atom. And then, it already achieved octet on the surrounding atoms, but not the central atom. So we need to do some tweaks, like the changing the atoms into double bond or triple bond. So actually, for this question, it's proof. Let me do it first. Oh no. So negative one. Two. Kind of like this. So it's not stable yet. For one, we can just ignore it. But okay, then because since there's two and also another positive two, it means that we can form another two bonds right at the C and N atoms. So a triple bond is formed between C and N, and then a negative charge is left with the sulfur, which turn it into an ion. I move the electron out here to make it indicate it's an ion. Okay, for 29, ClF3. Cl is electropositive, so and then F is electronegative, so it will have some partial positive at the Cl atom, so causing it to bend. So the valence electron will be 28 minus 3, 6 electrons I used to form this 3 single covalent bond, left with 22. So after we fill it with stable octet already, but the C, we still have 2 more electrons. So I'll just leave it inside the Cl to make it expanded. I forgot, what do we call expanded octet? Okay, and then when we calculate the formal charge, it's already stable. So yeah, this is the final structure. This would be a little bit clearer, I guess. This one. Okay, for the question 30, same. We need to calculate the valence electron first. 5 plus 6 plus 4. So plus another electron outside, so it is equals to 16. So let's calculate the formal charge at the after the primary structure. So it's -2, +2, and also 6 negative 1. As I mentioned just now, since there's a -2 in the surrounding atoms and also +2 in the central atoms, it means that we can form another two bonds between them. So let's just move these atoms into the middle, and then we were left with this. Oops. Okay, something like this. So the formal charge will be -1 at the oxygen, indicating that it is an ion with the charge -1. Okay, that's all for the presentation. Thank you, teacher.
Jan Hong, tunjuk balik slide tadi. Okay, maaf, maaf. Tunggu, tunggu sekejap. Okey, okey, naikkan ke atas sekejap. Dekat SN tadi, SN minus. Okey, besar kan? Right, so yang Jan Hong tunjuk ni yang paling tepat lah kan? Sebab dia actually SCN ni dia boleh ada banyak pattern. Maybe awak boleh consider double bond, triple bond, single bond ataupun single bond, triple bond seperti yang Jan Hong tunjuk ni. So yang paling tepat adalah yang yang tertera di paparan ni lah sebab charge dia kosong, lebih cantik. Okay, so turun bawah sekejap Jan Hong. Same thing untuk NCO minus. NCO minus. Ini pun sama lah. Dia ada banyak keadaan di mana awak boleh double-double atau triple single atau single triple. So macam mana kita nak pilih yang terbaik, dia adalah bergantung kepada formal charge. Okay, Jan Hong pakai app siapa ni? Yang melukis ni? Notability. Tentik pun lah orang buat awak. Notability. Okay, nanti saya Google. Okay, thank you Jan Hong. Terima kasih cikgu. Okay, so dah selesai semua presentation untuk soalan-soalan dalam latihan kita tu. Ada apa-apa nak tanya? Semua dah semak eh, sebab nanti semua orang akan submit dalam channel. Saya nak semua orang submit. Okay. So kita dah masuk 9.4 minit. Okay, kita rehat sekejap 5 minit. Okay, selepas rehat 5 minit tu, kita akan masuk sambungan 4.1 untuk habiskan. Okay, kita rehat sekejap 5 minit. Sekarang 9.4 minit. So tambah 5 minit lagi lah. Okay, kita akan masuk kejap lagi. Okay, rehat sekejap. Boleh pergi minum ke toilet dulu ya.
Okay, assalamualaikum. Kembali kita. Okay, saya nak share screen. Okay, semua masih ada kat depan ni ke? Ada, ada. Alright. So, kita nak terus pergi sambung chapter 4.1. Ada sikit lagi. Okay, so saya nak terus sambung ya. Okay, previous lesson. Sekejap kita tengok previous lesson. Previous lesson sampai okay, hari tu kita dah masuk sampai Lewis. So hari ni, okay, hari ni saya nak habiskan 4.1, iaitu saya nak masuk konsep resonance. Okay, nak habiskan dengan resonance. Okay, sampai sini. Alright. Okay, apakah resonance? Illustrate the concept of resonance. Resonance adalah two or more Lewis structure for a molecule that cannot be represented accurately by only one Lewis structure. Okay, maksudnya macam mana? Maksudnya begini. Okay, katakanlah. Sekejap. Contoh macam tadi. Okay, ada yang buat CO3 2 minus kan? Okay, bila awak draw CO3 2 minus, okay, bila awak draw CO3 2 minus, ada yang draw macam ni. Ada yang draw double bond dia letak sebelah kiri. Okay, ada yang draw macam ni. Okay, ada juga yang draw double bond dia letak sebelah kanan ataupun di bawah. Contohnya macam ini. Contohnya dibuat double bond dia diletak di bawah. Okay. Macam tu. Ataupun ada juga yang letak double bond di sebelah kanan. Adakah struktur-struktur ni salah? Tak, semua struktur ni betul. Struktur A ni pun betul. Struktur B ni pun betul. Struktur C ni pun betul. Okay, sebab dia hanya ubah kedudukan double bond. Jadi hubungan antara A dan B dan C adalah sebagai resonance. Okay, molekul yang dia tak diwakili oleh satu pattern saja, dia boleh diwakili oleh A, B atau C. Dia hanya ubah kedudukan double bond. Terminal dia sama, semua oksigen. Jadi hubungan dia adalah resonan. Macam mana kita nak gambarkan hubungan resonan? Resonan digambarkan dengan cara meletakkan double headed arrow macam ni. Arrow yang ada kepala kiri dan kanan. Okay, ini adalah resonan. Macam ni ya. Ini mewakili sifat resonan. Okay, jadi hubungan antara ketiga-tiga ini adalah sebagai resonance. Struktur yang sama, cuma kita ubah kedudukan double bond. Okay, sama juga untuk ozon, O3 ni. Okay, kita boleh lukis dalam keadaan structure 1 atau structure 2. Kedua-duanya sama dari segi formal charge, dia hanya ubah kedudukan double bond sebelah kiri dan sebelah kanan. Jadi kedua-dua ni adalah resonance. Okay, the resonance are shown by showing double headed arrow. Jadi kita tunjukkanlah macam ni. Okay, ni kalau ditanya show the resonance. Kalau dia kata draw Lewis structure of CO3 2 minus, awak draw satu saja daripada ABC, satu saja awak draw. Tapi kalau dia kata show the resonance, tunjukkan ketiga-tiganya sekali dan letak arrow dia. Okay, ini contoh yang pertama. Dari segi terminal atom dia sama. Okay, contoh yang kedua. Ini contoh tadilah. Okay. Okey, contoh yang kedua tadi ada kawan kita buat SCN minus. Okey, SCN minus
cara dia tadi Jan Hong buat sama ada kita nak buat double bond, okay, ataupun kita buat triple bond. Ini adalah beberapa cadangan structure yang mungkin dibuat. Kita tak kira pemecah lagi ataupun yang ini. Okay, kita ada tiga pattern, A, B dan C. So kita pun letaklah bracket dia. Okay, terminal dia sama iaitu S dan N, cuma kedudukan ataupun pattern elektron, pattern bond dia berubah. Ada yang single, ada yang double. Dari segi formal charge, kita decide tadi yang paling stable adalah structure mana, Jan Hong? C ke A tak? C kan? Mana tak pasal, tak apa, kita kira lah. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni kosong, ni kosong. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, ni pun kosong. Okey, ni lah, ni double. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Negatif 1, kosong. 1, 2, 3, 4, 5. Kosong. Ini bukan kosong ni. Itu 2, 3, 4, 5, 6. Positif, negatif 1. 2, 3, 4, 5, 6, kosong. 2, 3, 4, 5, ok. 2, 3, 4, 5. Positif 1. Kosong. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Negatif 2. Ok. So, kita decide tadi structure yang paling stable adalah structure B. Sebab kita decide dari segi formal charge kan. Okay, tetapi apa yang kita draw iaitu A, B, C ni adalah hubungan dia sebagai resonance. These are resonance. Hubungan antara A, B, C adalah sebagai resonance. Okay, kalau kita tengok CO3 tadi, kita katakan formal charge dia semua sama. Ini kita dah ambil dalam keadaan paling stable baru kita resonant kan, sebab dia tak berubah dari segi bond. Semua ada single dengan double saja. Tapi untuk yang ini, kita ambil juga yang double walaupun formal charge dia tak stable, sebab resonance ni sebenarnya adalah delocalization of electron. Electron tu dia boleh lompat-lompat tetapi pada terminal atom yang sama. Terminal atom dia tak berubah. Kedua-duanya masih lagi C dengan N di antara kiri dan kanan. Yang berubah adalah single dan double dan juga triple dia. Jadi kita namakan dia sebagai resonan. Hubungan ketiga-tiga ni adalah sebagai resonan. Okay. Cumanya kita nak decide yang paling stable. Kalau dia kata draw resonan, macam ni cara dia. Draw resonance. Ini cara dia. Kalau dia kata draw PV structure, awak akan ambil yang paling stable. Antara B dengan C, okay, antara B dengan C, kalau kita tengok dekat sini, dia charge dia sama, kosong, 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 negatif satu, negatif satu. Dua-dua tu mempunyai nilai kosong yang sama dan ada satu negatif charge. Okay, satu negatif charge tadi pula, okay, Dia nak bandingkan antara N dengan S. Antara dua ni siapa yang lebih layak dapat charge negatif tadi. Okey, caranya adalah kita tengok dekat periodic table siapa yang lebih elektronegatif. Dalam kes ni yang lebih elektronegatif adalah N. Jadi N yang lebih layak dapat dapat charge negatif. So ini adalah dia punya syarat formal charge yang kedua. Kalau kita tengok formal charge, okey, ini cara formal charge tak saya tunjukkan. Okey, syarat yang pertama adalah formal charge tadi mesti approaching zero ataupun equal to zero. Dah. Syarat yang kedua, kalau kita banding, kalau dia ada kosong kosong negatif satu dengan negatif satu kosong kosong, charge dia sama. So syarat yang pertama ni kita dah tak boleh nak nilai sebab charge dia dua-dua sama. So kita nak bandingkan syarat yang kedua, iaitu negatif charge mesti berada pada lebih elektronegatif atom. So kita decide lah negatif satu ni patut duduk pada siapa. Okay, itu cara dia. Alright, seterusnya habislah, itu saja untuk resonance. Okay, ada apa-apa nak tanya?
Ada dah. Okay, kalau tak ada, okay, kita ada soalan UPS dekat sini. Okay, sila take note eh. Ini soalan 2011-12, satu, soalan satu. Okay, ni soalan dua. Dia sama, cuma dia dia bahagikan part A dengan part B, part C. Soalan nombor tiga. Nanti saya akan assign lah. Nombor empat. Nombor lima. Nombor enam. Nombor tujuh. Nombor lapan. Okay, ada lapan soalan. So nanti saya akan assign lah siapa-siapa yang akan buat soalan-soalan ni dalam Jamboard macam biasa. Okay, so kita tengok soalan mana yang kita boleh bincang dulu. NCO minus. Okay, cuba kita buat soalan ni. Soalan nombor 6 ni. Okay, awak bacakan soalan nombor 6 tu. NCO minus dah buat dah tadi. Okay, draw three resonant of NCO minus. Cuba buat. Satu tips ya, mungkin awak tak perasan sebenarnya bila soalan bagi contoh dia bagi NCO. So awak akan terfikir siapa akan jadi center atom kan? Okay, soalan biasanya dia dah bagi dalam keadaan skeletal dia dah. Kalau dia kata NCO maksudnya C tu duduk tengah. Okay, soalan telah susun ikut skeletal yang betul. Okay. So awak buat NCO. N ada 4, lepas tu tambah N5. Okay, awak kira lah dulu. Dia awak akan dapat. Tadi jangan dah buat dah yang ni. N5, C4, oksigen 6, 15, tambah 1, 16. Okay, so kita letak N, C, O. Tolak 4. Tinggal 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay. So yang ini memang structure yang belum octet lagi. So ini tidak dikira dalam resonan lah. Ini tak resonan. Resonan yang telah pun octet. Jadi ada beberapa pilihan. Sama ada awak buat double bond dekat hujung sini. Kita buat triple bond dulu. Triple bond C dengan O. Okay. Structure 1. Dan structure tu kita buat double bond pula. Dan structure 3 adalah kita buat triple bond sebelah sana. Okay. Ini kita nak buat resonan lah. Okay, so kita tunjukkan tiga jenis structure. Kita tak fokus kepada siapa yang lebih plausible lagi. Kita baru nak jawab soalan nombor satu, resonan. Okay, kita ada tiga pattern dan ketiga-tiga ni adalah resonan. Sebab apa dia resonan? Sebab C dengan O terminal dia sama, dia hanya delocalize elektron dia menjadi single, double dan triple. Okay, so kita nak tunjukkan dia adalah resonan. Caranya adalah kita kena, dia ada charge kan? So bila ada charge kena ada bracket. Bracketkan dia. Kemudian nak menunjukkan dia adalah resonan, letakkan double headed arrow ni. Arrow yang ada kepala kiri dan kanan. So itu adalah resonan dia. Okay, menjawab soalan yang pertama, show the resonance. Okay, dapat eh? Draw the three resonant. Kemudian baru kita masuk soalan yang kedua, identify the most plausible. Okey, daripada tiga resonan NCO minus yang awak dapat ni, kita nak tentukan yang paling stable. Nak tentukan yang paling stable, kita kira formal charge. Okey, dekat sini
3, 4, 5. Kosong, kita tak bawah sikit lah sebab kita dah buat bracket kan. Kosong, negatif 1. Negatif 1, kosong, kosong. 7. Ya, 5 kan. Negatif 2, kosong, 3, 4, 5, positif 1. So structure yang hujung ni dah out dah. Kita kena tengok antara A dan B sahaja. Okay, antara A dan B, kalau kita nak gunakan kaedah formal charge tu, yang pertama tak boleh pakai sebab kedua-duanya mempunyai nilai approaching zero yang sama. Okay, jadi kita perlu pergi kepada syarat yang kedua. Berdasarkan syarat kedua, structure mana yang lebih plausible? A atau B? Jawapannya adalah structure A. A lebih possible sebab kita tengok negative charge ni. Negative charge ni sebaik-baiknya duduk pada atom yang lebih elektronegatif. Kalau kita tengok dekat periodic table, yang lebih elektronegatif adalah oksigen. Jadi dia lebih lebih baik duduk pada oksigen. Jadi reasonnya nak tulis macam mana? Okay, kita tulis jawapan dulu. Ini jawapan dia. Is the most plausible structure. Okay, because the negative formal charge appears on more electronegative atom. So awak letaklah O more electronegative than macam tu. Okay, kita pergi kepada reason formal charge yang kedua. Okay, so yang lain-lain ni awak boleh sambunglah, selesaikan. Nanti saya assign siapa nak kena buat. Ada apa-apa soalan nak tanya untuk 4.1? Kita dah habis 4.1. Ada apa-apa nak tanya? Okay, 4.1 selesai. Ini apa buku hari bulan ni hari ni? Hari apa hari bulan? 13 buku dah. 13 hari bulan selesai. So next class esok 14 hari bulan saya akan masuk yang ni lah. 14 hari bulan kita masuk molecular shape. Okay. Molecular shape ni banyaklah juga ni. Nanti kita ada jadual dia. Okay, so dah habis yang ini. Seterusnya saya nak explain tentang tugasan. Okay. Nah, betul-betul ya. Tugasan ni perlu hantar dalam GC. So untuk sesiapa yang belum masuk GC, sila masuk sekarang. Kelas DHT 22 dah cukup. DHT DFT belum cukup. Shazril ada tak dalam ni? Mana Shazril? Shazril ada tak? Tak ada. Okay, Shazril tak ada eh. Okay, so semua orang kena masuk GC. Nanti nak kena assign dalam GC. Okay, kita tengok apa benda nak kena buat. Answer must be computer type. So, awak nak tulis tangan pun boleh. Nak pakai komputer pun boleh. Buatlah sebaik-baiknya. Mesti computer type lah. Okay, kecuali ada kekangan, bolehlah awak type sendiri. Saya type sendiri pula tulis tangan. Okay, seterusnya ada cover. Okay, ada cover page. Cover page tadi mestilah mengandungi nama awak, matric number, tutorial kelas dan nama saya. Cari nama saya yang berpenuh. Okay. Kemudian, okay, tengok pada size dia. Font yang awak kena guna, okay, pastikan TNR, Times New Roman, size 12, spacing 1.5 sahaja. Okay. Next is characteristic of good assignment. Ni samalah ni. Accurate and correct. Should reflect student mastery knowledge. Ni bacalah. Okay.
So pastikan tidak ada plagiarism copying ke apa ke, sebab awak akan buat secara type ni. So janganlah send soft-soft copy awak dekat kawan-kawan sebab saya boleh detect. Okay. Lepas tu last sekali kena ada apa tadi? Reference. Three sources of reference. Okay, reference ni awak ambil buku teks. Buku teks pun boleh. Buku tu lah, buku study guide tu boleh dijadikan reference ataupun sumber-sumber daripada YouTube, apa tu? YouTube ke? Bukan YouTube. Apa? Any web page lah, internet punya tu. Nah, carilah. Gunakan APA style. Cuba Google APA style tu apa. Okay, date submission 23 hari bulan. Jangan lupa ingat, saya dah beritahu kalau lambat hantar, saya akan tolak. Sebanyak mana hari awak lambat tu, banyak tu lah tolaknya. Okay, next is kita tengok pada soalan. Okay, ni soalan dia. Okay, kita ada dua bahagian part A dengan part B. Pastikan awak hantar dua-dua, nanti awak hantar part A saja tak dapat markah untuk part B. Okay, letakkan sekali lah. Part A ni adalah infografik. Buat macam poster tu lebih kurang lah. Tapi dia ada, dia macam poster tapi dia ada maklumat-maklumat dalam tu. Dalam bentuk A4 size, okay. Nak cerita apa dalam poster ni ataupun infografik ni adalah tentang variation of atomic radius across period tu dan juga down period tu. Buatlah gambar ke apa ke, awak cari gambar kemudian buat grafik. Comparekan juga metal element and its corresponding ion. Non-metal element and its corresponding ion. Okay. Masukkan trends dan factors involved. Okay. Jadi bila awak buat assignment awak tu, macam mana saya nak bagi markah? Okay, saya akan bagi markah ikut maklumat ni. 1, 2, 3, 4, 5. Kalau semua yang dia nak ni, okay, semua yang dia nak ni awak bagi dalam tu, saya akan tik lah. Okay, ni ada. Banyak ni, 20 markah. 20 markah. Kalau infografik tu menarik, dapat extra markah. Okay, kalau infografik tu cincai-cincai je, asal ada saja, kuranglah markah dia. Okay, kreativiti pun dapat markah. Okay, ini bahagian A. Yang ni awak better buat. Ada yang tanya boleh tak nak buat tulisan tangan ataupun komputer type. Pada saya kalau buat komputer lagi cantik kot kan. Ni kan? Lebih banyak grafik yang awak boleh buat. Ikutlah. Tapi saya prefer komputer type lah bahagian part A ni. Okay, part B. Okay, yang ini kita dah pernah bincang ni soalan ni kan. Down the group ni, lepas tu ada suddenly ada apa increase in ion, lepas tu turun balik dia punya trend. Kita dah pernah bincang, awak tengok balik dalam buku study guide tu pun dah ada jawapan dia. Okay. Okay, ini 10 markah. Okay, ada juga yang tanya nak letak soalan tak? Contohnya puan nak letak soalan jawapan ke atau jawapan saya? Jawapan saja. Okay, awak buat assignment, so better ada soalan, jawapan, soalan, jawapan, soalan, jawapan. Sebab bila saya nak semak, saya akan tengok apa soalan ni. Okay, dah ada dalam dalam awak punya assignment. So, soalan, jawapan. Okay. Lepas tu, apa lagi ya? 10 markah. Dekat sini ada berapa paragraf ni? Ini satu paragraf kan? Ini dua paragraf, ini tiga paragraf. Ada tiga paragraf. Paragraf pertama membandingkan ini. Paragraf kedua membandingkan ini. Paragraf ketiga membandingkan ini. Okay. Okay, next is soalan nombor dua. Ini adalah cara kita nak tentukan, ini pun kita saya dah ajar dah. Determine group and block and explain your answer. 6 markah. So tengok balik dalam study guide pun ada. Dalam nota-nota saya bagi pun ada. Cuma kalau ada new point yang diorang nak edit, saya akan maklumkan kemudian. Tapi basically awak dah tahu dah cara macam mana nak cari electron valence dan sebagainya. Kemudian, why second IE of Y is higher than first IE? Yang ni carilah 4 markah. Okay, question 3. Dia bagi sodium, magnesium, aluminium, silicon. Write the formula of its oxide. Identify exhibits character.
siapa yang unfortunate ini pun ada dalam study guide. So sebenarnya jawapan-jawapan yang dia nak ni, assignment ni sebenarnya memang nak membantu awak pun. Okay, sebab jawapan-jawapan ni awak boleh cari. Ya, awak boleh cari, awak boleh cuba dapatkan full mark. Dan tolong ya, bila awak buat dengan baik, awak ada semua poin yang saya nak, awak memang mudah saja dapat markah. Yang ini kira berapa persen ya? Lupa dah saya, berapa persen? Ini kira PB awak 20% eh? Ke 15? Tengok dah berapa persen. Ini kira dalam persen untuk awak punya PB yang kategori individu tu. Okay, so kena hantar on time lah. Okay, ada apa-apa nak tanya untuk assignment? Apa-apa nak tanya? Madam. Ya. Yeah. Untuk infografik tu kan. Test aktiviti kita tu masuk dah kalau warna-warni dia punya satu page tu tak apa. Boleh, boleh. Nak warna-warni, warna-warni lah cantik sikit kot, nampaklah grafiknya kan. Oh, okey. Kalau di infografik ni dia kena informatif dan menarik. Macam tu. Informatif tu maksudnya semua benda yang dia nak ni ada dalam awak punya satu page tu ada semua. Dan kreativiti tu ikutlah macam mana awak nak susun kedudukan dia, nak letak item tu kan. Item ni semua period tu punya tau. Jangan ambil period lain, period tu sahaja. Okay. Lepas tu lagi? Ada portrait kan landscape lah. Yang ini landscape kot boleh no? Ikutlah, it doesn't matter. Landscape ataupun portrait tak ada masalah. As long as kalau awak rasa portrait tu susah untuk awak masukkan, awak boleh buat landscape kan dia. Cuma yang part B ni adalah, ini adalah portrait lah sebab ini adalah soalan kan. Ini portrait, yang ini saya serahkan pada kreativiti awak. Sama ada awak nak landscape kan atau nak portrait kan. Tak ada masalah. Lagi? Ada soalan lagi nak tanya? Jangan hantar lewat ya. Sebab soalan sangat senang, memang awak dah belajar dan awak boleh senang saja cari jawapan dia. Jawapan dia ni memang mudah dijumpai. Lagi? Madam. Ya. Yeah. Kalau nak hantar draft, boleh tak Madam? Okay, draft, okay saya boleh baca draft tapi sekali saja. Maksudnya saya tengok sekali, saya kata okay. Kemudian awak terus baiki dan hantar. Maksudnya awak tak boleh hantar, ni boleh tak puan? Dua kali hantar saya tak terima, sekali saja. So saya benarkan awak hantar draft just for untuk saya check sekali lalu supaya awak tak terlalu jauh daripada tersasar daripada yang kita nak. Okay, kita kena hantar 23 kan? So awak hantar draft dekat saya, start daripada jangan lewat sangat lah, sekali lagi saya kalut nak check. Bolehlah hantar seorang sekali draft. Bila awak dah selesai je awak hantar. Cuma jangan hantar terlalu dekat dengan deadline. Okay? PM dalam Telegram lah kalau nak hantar draft. Okay, okay lagi? Ada apa-apa nak tanya lagi untuk ni? Penting ni. Cover. Okay, cover ni dia minta cover kan? Okay, cover ni ikut awak lah. Nak buat macam mana pun, as long as ada tiga benda ni. Tiga benda ni, saya tak standardkan cover, it depends lah. Okay, cuma cover tu pastikan formal lah nak. Cover assignment yang formal. Nak letak logo, biasanya ada logo college lah. Macam mana awak nak buat ikut lah. Okay, lagi? Tak ada dah. Okay, kalau tak ada sila selesaikan assignment ni sebab minggu depan nak kena hantar. Okay, lepas tu awak boleh minggu depan. Minggu sekali lagi kita akan cuti eh. Cuti bila? Hujung bulan. Bila lambat lagi. Okay, so kalau tak ada apa-apa itu sajalah untuk hari ini. Macam mana tak lupa. Madam. Ya. Yeah. Sorry. Apa nak tanya yang infografik tu. Kalau tak muat satu page boleh jadi dua page kan? Tu memang kena satu page saja untuk satu page saja. Oh, okey. Thank you Madam. Awak kena jadikan dia satu page sahaja. Awak kena kecilkanlah.
dia macam susun lah, ada yang kecil, ada yang besar. Saiz tulisan sama, cuma gambar-gambar tu lah awak susun. Nah, jadikan satu page. Kalau jadi dua page nanti dia tak jadi infografik dah, dia jadi dua poster kan, dia tak cantik lah. Jadi confused untuk orang yang memeriksa. Satu page sahaja. Okay, thank you madam. Alright, lagi? App siapa nak pakai ikutlah. PowerPoint ke atau awak ada apps yang lebih baik ke. Okay, ikutlah awak yang itu. Cuma yang assignment bahagian B mesti pakai Word lah. Nah? Lepas tu semua tu dah buat semua, convert kepada PDF termasuk cover apa semua tu. Convert kepada PDF. Kejap, dia ada bagi perakuan tak last sekali? Lupa nak tengok sana. Masih ada perakuan kan? Ada, madam. Ada? Ah, okey. Ah, nampak ni. Perakuan ni, awak kena, mana pilih hidang. Perakuan ni awak kena masukkan pada page akhir. Wajib ada. Okey, ini PDF. Dia bagi ni awak actually awak boleh merge, awak boleh split PDF kan. Awak carilah cara untuk split PDF, awak lagi pandai. Split PDF, ambil page akhir ini, combine sekali dengan awak punya PDF-PDF yang lain. Kita boleh split PDF dan kita boleh combine PDF tu. So yang last ni mesti ada perakuan pelajar. So letaklah tajuk tugasan apa, kos apa, sign kat sini. Macam mana nak masukkan sign dalam PDF? Awak boleh buat kan? Ada cara dia. Dekat PDF tu dia ada bahagian sign. Okay, awak boleh addkan awak punya sign. Masukkan tarikh dan sebagainya. Okay, ini wajib ada nah pada muka surat akhir sebab dia adalah declaration awak buat benda ni. Okay. Alright. Apa lagi? Ada lagi tak apa-apa nak tanya? Ada dah? Okay, kalau tak ada, awak boleh start lah dengan assignment awak tu. Kemudian kita akan sambung esok. Esok saya masuk 4.2. Okay, boleh ready dengan worksheet 4.2. Okay, seterusnya sila hantar 4.1. Saya akan letak dekat channel. Okay, hantar 4.1 semua orang, nanti saya bagi dekat channel link dia. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Yeah. Saya nak minta maaf. Mohon anda lakukan segala macam medium ya. Terima kasih, madam. Yeah, okay, fine. Apa idea? Idea mana tadi? Hilang dah? Madam nak tanya yang zona structure tadi saya kena lukis dulu structure dulu bagi stable dulu. Okay, baru boleh saya buat double headed arrow. Maksudnya ke baru boleh pindah-pindah. Dia okey kalau macam kalau terminal atom macam CO3 tadi, CO3 tu minus, terminal atom dia semua oksigen kan. Jadi kita pilih yang stabil kemudian kita resonant sebab oksigen tu sama saja. Dia punya oksigen tu terminal dia sama, hanya berubah dari segi single double. Itu pattern yang pertama. Okay, pattern yang kedua, contoh NCO tadi. NCO dia punya terminal dia berbeza. Kan, terminal dia berbeza kiri kanan, dia ada C dengan ada O dengan ada N. Jadi dia ada possibilities untuk letak single double ataupun triple. Yang itu kita senaraikan semua octet dulu baru kita cari yang paling stable. Kalau resonant itu kita senaraikan semua walaupun dari segi pemecah dia tak stable. Sebab terminal dia tak sama. Boleh tak Aina? Oh, kena listkan semua dululah. Kena listkan semua dulu tapi yang telah pun octet. Okay, alright. Okay, yang lain? Tak ada dah. Okay, saya dismiss lah. Thank you, madam.